Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan kalender jenayah minggu ini dengan kes membabitkan Timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara, Kevin Anthony Moraes. Moraes dilaporkan hilang ketika dalam perjalanan ke tempat kerjanya di Putrajaya pada 4 September lalu sebelum orang ramai menemui sebuah kereta yang hangus terbakar di sebuah ladang kelapa sawit di Perak. Dan kereta itu menyamai dengan kenderaan yang dinaiki Moraes pada hari dia dilaporkan hilang. Pada 14 September lalu, Ketua Polis Negara mengesahkan Moraes dilarikan 5 lelaki di Jalan Telawi Bangsar berdasarkan rakaman CCTV. Dan visual menunjukkan kereta dinaiki Moraes dihalang oleh kereta lain dan sebelum dia dimasukkan ke dalam kereta suspek. Dan kereta yang dipandu Moraes turut dilarikan suspek. Dan dengan kejadian tragis itu, polis yakin dapat menyelesaikan kes berkenaan dalam tempoh terdekat berikutan penahanan beberapa individu termasuk dalang utama kes berkenaan. Dan pada 16 September lalu, polis menemui satu tong dan pihak berkuasa itu turut mengesahkan mayat Moraes ditemui dalam tong drum berisi konkrit. Dan dengan kejadian tragis itu, polis yakin dapat menyelesaikan kes berkenaan dalam tempoh terdekat berikutan penahanan beberapa individu termasuk dalang utama kes berkenaan. Ketika ini saya berada di persiaran Subang Mewah, Subang Jaya, terdapat sekumpulan anggota polis pasukan Pertugas Khas Jenayah Terancang Stafford dilihat berada di kawasan ini sejak jam 6 pagi lagi. Kawasan laluan ini juga ditutup kepada orang awam. Dipercayai ada kaitan dengan kes kehilangan timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara, Anthony Kevin Moraes. Difahamkan polis turut membawa beberapa individu dipercayai suspek yang melarikan mangsa di sekitar kawasan ini. Terdapat juga pasukan anggota Jabatan Bomber dan Penyelamat turut membantu pasukan polis untuk menyelesaikan siasatan di sini. Mayat Timbalan Ketua Bahagian Bicara dan Rayuan di Jabatan Peguam Negara, Anthony Kevin Moraes, ditemui dalam keadaan terikat di dalam guni dan di simen di Jalan Subang 3. Penemuan 6 pagi itu, mayat ditemui hasil pengakuan beberapa suspek utama yang ditahan dalam serbuan besar-besaran oleh pasukan petugas khas jenayah terancang di seluruh negara. Kes diklasifikasikan sebagai kes bunuh dan disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Sementara itu, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Mohd Saleh berkata, mayat ditemui hasil pengakuan 5 daripada 7 suspek yang didalangi doktor berusia 52 tahun. Semua suspek ditahan di Pulau Pinang, Rawang dan sekitar Lembah Kelang. Motif pembunuhan adalah dendam berhubung satu kes rasuah yang dikendalikan Kevin sebagai timbalan pendakwa raya ketika itu. Difahamkan suspek membunuh mangsa sebelum diikat dan diletakkan di dalam guni sebelum disimen. Kesedihan adik bongsu Kevin itu, Datuk Richard Moraes, ditenangkan beberapa individu yang dipercayai ahli keluarga dan rakan terdekat selepas dia dilihat pingsan dan terpaksa diusung masuk ke dalam pejabat di perkarangan bilik mayat Hospital Kuala Lumpur sebaik mayat peguam itu tiba di tempat itu. Dia yang menerima panggilan daripada polis pada 10.30 pagi diarahkan ke HKL untuk melakukan pengecaman. Dua lelaki dihadapkan secara berasingan ke Mahkamah Magistrate atas pertuduhan memiliki bahan berkaitan pengganas negara Islam IS pada bulan lalu. Tertuduh Ahmad Kamil Ghazali, 24 tahun dan Azli MD Saleh, 30 tahun, sebelum itu dibawa ke Kompleks Mahkamah Kangar pada 11.15 pagi dengan dikawal ketat polis. Ahmad Kamil dan Azli hanya mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan dan tiada sebarang pengakuan direkodkan. Ahmad Kamil didakwa memiliki penerbitan yang mempunyai kaitan dengan IS di hadapan Kompleks Pentadbiran Taman Kecor, Jalan Abi Tok Hashim, Kangar pada 7.50 pagi, 19 Ogos lalu. Azli pula didakwa memiliki sebuah telefon bimbit mengandungi bahan berkaitan IS di Taman Ira, Kangar pada 8.30 pagi, tarikh sama.
Kedua-dua mereka didakwa mengikut Seksyen 130JB-1-A Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 7 tahun atau denda jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 30 September ini untuk sebutan semula kes. Seorang lelaki berusia 41 tahun ditahan dalam keadaan mabuk serta memiliki 8 bom petrol dalam kenderaan dipandunya dekat hentian rehat dan rawat RNR Rembia, Lebuh Alur Gajah Melaka Tengah, Jasin Alur Gajah Melaka. Kejadian 10.30 malam itu, lelaki itu dipercayai bergaduh dengan rakannya yang ditahan polis selepas terdengar letupan kecil di RNR itu. Ia dipercayai angkara suspek membaling 3 botol bom petrol. Ketua Polis Daerah Alur Gajah Superintenden Muhammad Ismail Muhammad Yusof berkata, hasil siasatan, polis menemui 8 botol bom petrol bertutup dan tidak bertutup. Kesemua botol itu mengandungi petrol, namun motif sebenar suspek memiliki bahan itu masih dalam siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 4 Akta Kakisan dan Bahan Letupan. Taktik 5 pelaut warga asing yang cuba menyeludup dadah dalam bungkusan makanan bijirin tumpas apabila Kastam Diraja Malaysia KDRM Pulau Pinang menemui dadah bernilai lebih RM3 juta dalam bot mereka di Dermaga Perai, Georgetown, Pulau Pinang Selasa lalu. Pengarah KDRM Negeri Datuk Muhammad Puziman berkata, rampasan pada 5 petang itu dilakukan selepas bot berkenaan dilihat dalam keadaan mencurigakan. 5 pelaut warga Indonesia itu tiba di Georgetown pada 24 Ogos lalu dan sepatutnya berlepas pulang awal September lalu. Turut dirampas 31 butir peluru hidup dan tidak menolak kemungkinan semua barang terbabit cuba diseludup ke negara mereka. Mereka kini direman 14 hari bagi membantu siasatan. Seorang pengurus sebuah syarikat menjual pam air diperdaya seorang kaki tangannya membabitkan tempahan 650 unit pam air yang tidak wujud melalui 3 invoice bernilai lebih RM180,000. Timbalan Ketua Polis Daerah Kelang Utara Superintenden Nur Omar Sapi berkata pihaknya menerima laporan daripada pengurus syarikat berkenaan berhubung perkara itu. Hasil siasatan, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Ibu Pejabat Daerah Klang Utara mendapat maklumat suspek menjual barangan curi berkenaan lebih murah berbanding harga pasaran kepada 3 individu. Sehubungan itu, 3 individu ditahan dan akan disiasat mengikut Seksyen 411 Kanun Keseksaan. Polis kini giat mengesan suspek utama yang dikesan dari Kluang Johor. Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 2 Johor mengenal pasti kawasan pesisir pantai berhampiran Kota Tinggi Kesedili, Mersing sebagai lokasi kumpulan penyeludup membawa masuk rokok seludup ke negara ini. Komandannya Assistant Commissioner Paul Q. Kon Chiang berkata, dengan menggunakan khidmat bot asing, kumpulan penyeludup dikesan memunggahkan rokok menggunakan kenderaan khas. Taktik sindiket itu dikesan menerusi rampasan terbaru membabitkan 157,500 karton rokok seludup bernilai RM1.5 juta di Pantai Tanjung Kelisa, Kota Tinggi, Johor Bahru. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 135-1-E Akta Kastam 1967 kerana menyeludup barang bercukai. Aku banyak lah, aku tengok. Oh, dia dapang tu. Memang tampak eh, memang tampak. Siapa yang tahan eh? Security. Security eh? Dia nak jadi imam lah, dia nak cakap. Ya, orang tu rasa dia jadi imam lah tu. Polis mengesahkan lelaki yang terbabit menampar imam masjid negara adalah warga negara India. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, Assistant Commissioner Zainul Samah berkata, suspek ditahan oleh orang awam sebelum diserahkan kepada pihak polis. Setakat ini, belum ada laporan polis dibuat oleh pihak pengadu membabitkan imam masjid negara.
Kejadian 1.45 petang, Imam Masjid Negara Muhammad Zuhairi Muhammad Yatim, 37 tahun, ditampar suspek yang datang dari arah belakang barisan makmum. Difahamkan lelaki berkenaan yang mengalami masalah mental ingin mengimamkan solat Jumaat di Masjid Negara. Dengan itu, sekian dulu untuk kalender jenayah edisi 19 September 2015. Ikuti laman web Harian Metro dan saluran YouTube di hmetro.com.my. Dengan itu, sekian dulu. Selamat berhujung minggu. Assalamualaikum dan salam sejahtera.